tidak ada di dalam hati mereka. Dan Allah Maha mengetahui apa yang mereka sembunyikan. Mereka lah juga yang mengatakan tentang hal saudara-saudaranya, sedangkan mereka sendiri tidak turut pergi berperang. Kalaulah mereka mengikuti kita, tentulah mereka tidak terbunuh. Katakanlah, jika demikian, cegahlah kematian itu dari diri kamu, jika kamu orang yang benar. Dan jangan kamu menyangka bahawa orang yang menggugur di jalan Allah itu mati. Sebenarnya mereka itu hidup di sisi Tuhan mereka, mendapat rezeki. Mereka bersukacita dengan kurniaan Allah kepada mereka dan bergembira terhadap orang yang masih tinggal di belakang yang belum menyusul mereka, bahawa tidak ada kebimbangan pada mereka dan mereka tidak akan berduka cita. Mereka bergembira dengan nikmat dan kurniaan daripada Allah, dan bahawa Allah tidak mensia-siakan pahala orang-orang yang beriman, iaitu orang yang mentaati perintah Allah dan Rasulnya setelah mereka mendapat luka. Bagi orang yang berbuat kebajikan dan bertakwa di antara mereka mendapat balasan pahala yang besar, iaitu orang-orang yang ketika ada orang yang mengatakan pada mereka, sesungguhnya orang itu telah mengumpulkan tentera bagi menyerang kamu, oleh itu takutlah kamu kepada mereka. Ternyata berita itu menambah keimanan mereka. Lalu mereka berkata, cukuplah Allah bagi kami dan Dia sebaik-baik pelindung. Setelah mereka kembali dengan mendapat nikmat dan limpah kurnia daripada Allah, mereka tidak ditimpa oleh suatu bencana pun, serta mereka pula mengikuti keredaan Allah. Dan Allah mempunyai limpah kurnia yang amat besar. Sesungguhnya mereka itu ialah syaitan yang menakut-nakutkan terhadap pengikutnya. Kerana itu janganlah kamu takut pada mereka, tetapi takutlah kepadaku jika kamu benar-benar beriman. Dan janganlah kamu dirisaukan oleh orang-orang yang dengan mudah kembali menjadi kafir. Sesungguhnya sedikit pun mereka tidak merugikan Allah, dan Allah tidak akan memberi kebahagiaan kepada mereka di akhirat kelak, dan mereka akan mendapat azab yang amat besar. Sesungguhnya orang yang membeli kekafiran dengan keimanan sedikit pun tidak merugikan Allah, dan mereka mendapat azab yang pedih. Dan janganlah sekali-kali orang-orang kafir itu menyangka bahawa tempoh waktu yang kami berikan kepada mereka lebih baik bagi dirinya, kerana sesungguhnya tempoh waktu yang kami berikan kepada mereka hanyalah agar dosa mereka semakin bertambah, dan mereka pula akan mendapat azab yang menghinakan. Allah sekali-kali tidak akan membiarkan orang-orang yang beriman sebagaimana dalam keadaan kamu sekarang ini, sehingga Dia membezakan yang buruk daripada yang baik. Dan Allah tidak sekali-kali akan memperlihatkan kepada kamu hal-hal yang gaib, tetapi Allah memilih siapa yang Dia kehendaki di antara rasul-rasulnya. Oleh itu, berimanlah kepada Allah dan Rasulnya. Jika kamu beriman dan bertakwa, maka kamu akan mendapat pahala yang besar. Janganlah sekali-kali orang yang bakil dengan harta benda yang dikurniakan Allah kepada mereka daripada kemurahannya, menyangka bahawa kebakilan itu baik bagi mereka, padahal itu buruk bagi mereka. Mereka akan dikalungkan dengan apa yang mereka bakilkan itu pada hari kiamat kelak. Allah yang memiliki segala warisan di langit dan di bumi. Allah Maha teliti apa yang kamu kerjakan. Sesungguhnya Allah telah mendengar ucapan orang-orang yang mengatakan, sesungguhnya Allah itu miskin dan kami orang kaya. Kami akan mencatatkan perkataan mereka itu dan perbuatan mereka membunuh nabi-nabi tanpa hak. Dan kami akan mengatakan kepada mereka, rasakanlah oleh kamu azab yang membakar. Dan demikian itu disebabkan oleh perbuatan tangan kamu sendiri. Dan sesungguhnya Allah tidak menzalimi kepada hamba-hambanya, yaitu orang-orang yang mengatakan, sebenarnya Allah memerintahkan kepada kami agar kami tidak beriman kepada seorang rasul sebelum Dia mendatangkan kepada kami korban yang dimakan api. Katakanlah, sesungguhnya beberapa orang rasul sebelumku telah datang kepada kamu dengan membawa bukti-bukti yang nyata dan dengan membawa
membawa apa yang kamu katakan itu. Tetapi mengapa kamu membunuhnya jika kamu orang yang benar? Maka jika mereka mendustakan kamu, kerana sesungguhnya rasul-rasul sebelummu pun telah didustakan juga. Mereka telah membawa mukjizat-mukjizat yang nyata, Zabur dan kitab yang memberi penjelasan yang sempurna. Setiap yang bernyawa akan merasai mati, dan hanya kepada hari kiamat sahajalah diberikan dengan sempurna balasan kamu. Barang siapa yang dijauhkan daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sesungguhnya dia telah beroleh kemenangan. Kehidupan dunia hanyalah kesenangan yang berpedayakan. Sesungguhnya kamu akan diuji dengan harta benda dan diri kamu, dan pasti kamu akan mendengar banyak hal yang sangat menyakitkan hati daripada orang-orang yang diberi kitab sebelum kamu dan daripada orang-orang musyrik. Dalam pada itu, jika kamu bersabar dan bertakwa, maka sesungguhnya yang demikian itu termasuk perkara-perkara yang diutamakan. Dan ketika Allah mengambil perjanjian setia dari orang-orang yang diberi kitab, hendaklah kamu benar-benar menerangkan isi kitab pada umat manusia, dan jangan kamu menyembunyikannya. Kemudian mereka memungkiri perjanjian itu dan menjualnya dengan harga yang murah. Alangkah jahatnya jual beli yang mereka lakukan. Janganlah sekali-kali kamu menyangka bahawa orang yang bergembira dengan apa yang telah mereka lakukan, dan mereka pula suka dipuji terhadap perbuatan yang belum mereka lakukan. Janganlah sekali-kali kamu menyangka bahawa mereka akan terselamat daripada seksa. Mereka pula mendapat azab yang pedih. Dan Allah jualah yang memiliki kuasa kerajaan langit dan bumi, serta Allah Maha berkuasa di atas segala sesuatu. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan pada pergantian malam dan siang terdapat tanda-tanda bagi orang yang berakal, iaitu orang yang menyebut dan mengingat Allah sambil berdiri, duduk atau berbaring, dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Wahai Tuhan kami, tidaklah Engkau menjadikan semua ini sia-sia. Maha suci Engkau, lindungilah kami dari azab neraka. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya orang yang Engkau masukkan ke neraka, maka sesungguhnya Engkau telah hinakannya, dan tidak ada seorang penolong pun bagi orang yang zalim itu. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah mendengar seorang penyeru yang menyeru kepada iman. Katanya, berimanlah kamu kepada Tuhan kamu. Maka kami pun beriman. Wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, dan hapuskanlah kesalahan-kesalahan kami, dan matikanlah kami bersama orang yang berbakti. Wahai Tuhan kami, berikanlah kepada kami apa yang telah Engkau janjikan kepada kami melalui rasul-rasulmu, dan janganlah Engkau hinakan kami pada hari kiamat. Sesungguhnya Engkau tidak pernah mengingkari janji. Maka Tuhan mereka memperkenankan doanya. Sesungguhnya aku tidak mensia-siakan amal orang yang beramal antara kamu, baik lelaki atau perempuan. Sebagian kamu adalah daripada sebagian yang lain. Maka orang yang berhijrah, yang diusir dari kampung halamannya, yang disakiti pada jalanku, yang berperang, dan yang terbunuh, sesungguhnya aku akan hapuskan kesalahan mereka, dan aku akan memasukkan mereka dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, sebagai ganjaran daripada Allah, dan di sisi Allah ada pahala yang sebaik-baiknya. Jangan sekali-kali kamu terpedaya oleh kegiatan orang-orang yang kafir di seluruh negeri. Itu hanyalah kesenangan yang sementara. Kemudian tempat kembali mereka ialah neraka jahanam. Itulah seburuk-buruk tempat tinggal. Tetapi orang yang bertakwa pada Tuhan mereka akan mendapat syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya sebagai kurnia dari Allah. Dan apa yang ada di sisi Allah adalah lebih baik bagi orang yang berbakti. Dan sesungguhnya di antara ahli kitab ada yang beriman kepada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada kamu, dan yang diturunkan kepada mereka,
kerana mereka berendah hati kepada Allah. Dan mereka tidak memperjualbelikan ayat-ayat Allah dengan harga murah. Mereka beroleh pahala di sisi Tuhan mereka. Sungguh Allah sangat cepat perhitungannya. Wahai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu dan perteguhkanlah kesabaran kamu. Dan tetaplah bersiap siaga serta bertakwalah kepada Allah supaya kamu berjaya. Sadaqallahul azim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Ya Rabb, tambahkan ilmu kami, tambahkan kefahaman kami. Surah Perempuan-Perempuan. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengesahani. Wahai sekalian manusia, bertakwalah kepada Tuhan kamu yang telah menciptakan kamu dari diri yang satu dan yang menciptakan pasangannya daripadanya, dan juga daripada keduanya Allah memperkembangbiakkan lelaki dan perempuan yang ramai. Bertakwalah pada Allah yang dengan namanya kamu selalu meminta, dan peliharalah hubungan kaum kerabat, kerana Allah sentiasa mengawasi kamu. Dan berikanlah kepada anak-anak yatim itu harta mereka. Janganlah kamu menukar ganti yang baik dengan yang buruk. Dan janganlah kamu memakan harta mereka bersama-sama dengan harta kamu, kerana sesungguhnya itu adalah dosa yang besar. Dan jika kamu bimbang tidak mampu berlaku adil terhadap perempuan yatim, maka nikahilah perempuan yang kamu senangi, 2, 3 atau 4. Tetapi jika kamu bimbang tidak mampu berlaku adil, maka seorang sahaja atau hamba perempuan yang kamu miliki. Dan demikian itu lebih dekat untuk kamu tidak berbuat zalim. Dan berikanlah mas kahwin kepada perempuan itu sebagai pemberian yang wajib. Kemudian jika mereka menyerahkan kepada kamu sebahagian daripada itu dengan rela hati, maka terimalah dan matilah pemberian itu dengan senang hati. Dan janganlah kamu serah kepada orang yang belum sempurna akalnya akan harta kamu yang dijadikan Allah sebagai pokok kehidupan. Berilah mereka belanja dan pakaian. Ucapkanlah kepada mereka perkataan yang baik. Ujilah anak yatim itu sampai mereka cukup umur. Kemudian jika menurut pendapat kamu mereka telah cerdik, maka serah kepada mereka hartanya. Jangan kamu memakannya secara melebihi batas dan tergesa-gesa sebelum mereka dewasa. Sesiapa mampu, hendaklah dia menahan diri, dan sesiapa miskin, maka bolehlah memakan harta itu menurut sepatutnya. Apabila kamu serahkan kepada mereka hartanya itu, maka hendaklah kamu adakan saksi mereka. Cukuplah Allah sebagai pengawas. Bagi lelaki ada hak bahagian daripada harta peninggalan kedua orang tua dan kerabatnya. Dan bagi perempuan pula ada hak bahagian daripada harta peninggalan kedua orang tua dan kerabatnya, baik sedikit ataupun banyak menurut bahagian yang telah ditetapkan. Dan apabila sewaktu pembagian itu hadir beberapa kerabat, anak-anak yatim dan orang-orang miskin, maka berikanlah kepada mereka sedikit daripada harta itu, dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang sepatutnya. Dan hendaklah takut orang-orang yang sekiranya mereka ditakdirkan meninggalkan keturunan yang daif di belakang mereka, yang mereka khawatir terhadap anak-anak mereka. Oleh itu hendaklah mereka bertakwa kepada Allah, dan hendaklah mereka berbicara dengan tutur kata yang benar. Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim secara zalim, sebenarnya mereka itu menelan api ke dalam perutnya, dan mereka pula akan masuk ke dalam api yang menyala-nyala. Allah memerintahkan kepada kamu tentang anak-anak kamu, iaitu bahagian seseorang anak lelaki menyamai dengan bahagian 2 orang anak perempuan. Tetapi jika anak-anak itu semuanya perempuan yang jumlahnya lebih daripada 2, maka bahagian mereka ialah 2/3 daripada harta yang ditinggalkan. Dan jika dia itu seorang sahaja, maka dia beroleh 1/2.
dan bagi kedua ibu bapa bahagian masing-masing 1/6 daripada harta yang ditinggalkan. Jika dia tidak mempunyai anak dan dia diwarisi oleh kedua ibu bapanya, maka ibunya mendapat 1/3. Jika dia pula mempunyai beberapa orang saudara, maka ibunya mendapat 1/6 setelah wasiat yang dibuatnya atau hutangnya. Ibu bapamu dan anak-anakmu, kamu tidak mengetahui siapa di antara mereka yang lebih banyak manfaat bagi kamu. Ini ketetapan daripada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Dan bagi kamu 1/2 daripada harta yang ditinggalkan oleh isteri-isteri kamu, jika mereka tidak mempunyai anak. Tetapi jika mereka itu mempunyai anak, maka kamu mendapat 1/4 daripada harta yang ditinggalkan itu, setelah wasiat yang mereka buat atau hutangnya. Para isteri pula 1/4 daripada harta yang kamu tinggalkan itu, jika kamu tidak mempunyai anak. Tetapi jika kamu mempunyai anak, maka bahagian mereka 1/8 daripada harta yang kamu tinggalkan itu, sesudah wasiat yang kamu buat dan hutang-hutang kamu. Dan jika seseorang meninggal, lelaki maupun perempuan, yang tidak meninggalkan bapa atau anak, tetapi mempunyai seorang saudara lelaki atau seorang saudara perempuan, maka bahagian masing-masing dari keduanya ialah 1/6. Tetapi jika saudara seibu itu lebih daripada seorang, maka mereka bersama-sama di dalam bahagian yang 1/3 itu, setelah ditunaikan wasiat yang dibuatnya dan membayar hutangnya dengan wasiat-wasiatnya itu tidaklah menyusahkan. Demikianlah ketetapan daripada Allah, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha penyantun. Itu adalah batas-batas Allah. Barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, dia akan memasukkannya ke dalam syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya. Itulah kejayaan yang besar. Dan barang siapa mendukai Allah dan Rasulnya dan melanggar batas-batas hukumnya, nescaya Allah memasukkannya ke dalam api neraka. Dia kekal di dalamnya dan dia akan mendapat azab yang menghinakan. Dan siapa-siapa yang melakukan perbuatan keji di antara perempuan kamu, hendaklah terhadap mereka ada 4 orang saksi di antara kamu. Apabila mereka telah memberi kesaksian, maka kurunglah mereka di dalam rumah sampai mereka menemui ajalnya, atau sampai Allah memberi jalan keluar kepadanya. Dan terhadap 2 orang yang melakukan perbuatan keji di antara kamu, maka berilah hukuman kepada kedua-duanya. Kemudian jika mereka bertaubat dan memperbaiki diri, maka biarkanlah mereka. Kerana sesungguhnya Allah Maha penerima taubat, lagi Maha penyayang. Sesungguhnya bertaubat kepada Allah hanya bagi mereka yang melakukan kejahatan kerana tidak mengerti, kemudian mereka bersegera bertaubat. Taubat mereka itulah yang diterima Allah, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Dan taubat itu tidaklah daripada mereka yang melakukan kejahatan, sehingga apabila datang ajal kepada seseorang di antara mereka, dia berkata, aku benar-benar bertaubat sekarang ini, dan tidak dari orang-orang yang meninggalkan sedang mereka di dalam kekafiran. Bagi orang-orang itu telah kami sediakan azab yang pedih. Wahai orang-orang yang beriman, tidak halal bagi kamu mewarisi perempuan dengan pasangan. Dan janganlah kamu menyakiti mereka kerana hendak mengambil kembali sebahagian daripada apa yang telah kamu berikan kepadanya, kecuali apabila mereka melakukan perbuatan keji yang nyata, dan bergaulah dengan mereka menurut cara yang patut. Jika kamu benci pada mereka, boleh jadi kamu tidak menyukai sesuatu, padahal Allah hendak menjadikan apa yang kamu benci itu kebaikan yang banyak. Dan jika kamu ingin menggantikan isteri kamu dengan isteri yang lain, sedangkan kamu telah memberikan kepada seseorang antara mereka harta yang banyak,
maka janganlah kamu mengambil kembali sedikit pun daripadanya. Apakah kamu akan mengambil kembali dengan jalan tuduhan yang dusta dan dosa yang nyata? Bagaimana kamu tergamak mengambil kembali, padahal kamu telah bergaul satu sama lain dan mereka mengambil perjanjian yang kuat darimu. Janganlah kamu menikahi perempuan yang telah dinikahi oleh bapa kamu, kecuali yang telah terjadi pada masa lampau. Sesungguhnya itu sangat keji dan dibenci serta menjadi seburuk-buruk jalan. Diharamkan atas kamu, ibu-ibumu, anakmu yang perempuan, saudaramu yang perempuan, saudara bapamu yang perempuan, saudara ibumu yang perempuan, anak-anak perempuan dari saudaramu yang lelaki, anak perempuan dari saudaramu yang perempuan, ibu-ibu yang menyusui kamu, saudara perempuanmu sesuan, ibu-ibu isterimu, anak perempuan daripada isterimu yang dalam pemeliharaanmu, daripada isteri yang telah kamu campuri. Tetapi jika kamu belum campuri dengan isteri kamu itu, maka tidak berdosa bagi kamu, isteri anak kandungmu, dan mengumpulkan dua perempuan yang bersaudara, kecuali yang telah terjadi pada masa lampau. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillahirabbil alamin.